Salam sejahtera pelajar-pelajar JKP 101 dan pelajar-pelajar lain yang ingin saksikan kuliah ini. Hari ini kita lihat satu ideologi yang boleh dikatakan sebagai ideologi yang berpengaruh dan dia ada dua bahagian. Hari ini saya buat bahagian satu dulu. Dalam bahagian ini kita akan lihat isu tentang ideologi sosialisme, kita akan buat sedikit latar belakang tentang ideologi sosialisme. Kita akan buat, kita akan tinjau definasi-definasi yang yang dimajukan oleh pengkaji-pengkaji sosialisme, dan juga kita akan lihat beberapa ciri sosialisme. Seperti mana kita telah lihat dalam bahagian pengenalan tentang ideologi. Semua ideologi yang terdapat di dalam dunia hari ini diletak dalam satu spektrum ataupun satu urutan yang diletak di kanan adalah ideologi-ideologi yang dikatakan mempertahankan status quo mempertahankan apa yang sedia ada dan yang diletakkan di sebelah kiri adalah kumpulan ideologi-ideologi yang bertentangan dengan pegangan gulungan kanan tadi iaitu mereka hendak Perubahan yang radikal, perubahan yang menyeluruh kepada sistem sosial, politik, ekonomi dan sebagainya. Jadi kita dapat lihat dalam perbincangan awal kita telah lihat ideologi-ideologi uh, utama diletakkan dalam satu urutan dan kita lihat kebanyakan ideologi diletak di bahagian kiri dan ideologi-ideologi yang bertentangan dengan uh, sosialisme ini ataupun yang nak yang hendak kekalkan nilai-nilai masyarakat yang sedia ada diletak dalam urutan uh, ataupun kumpulan kanan. Ini berarti pemerintahan yang bercorak liberal demokrasi, pemerintahan yang nak kekalkan sistem yang sedia ada seperti konservatif, uh, seperti reactionary dan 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 moderate, mereka pula diletak di sebelah kanan. Manakala komunisme, radikalisme diletak di sebelah kiri. Yang liberal nanti saya akan uh, terangkan macam mana liberal ini diletak di sebelah kiri ya. Uh, tapi pada amnya parti-parti ataupun ideologi sosialis ideologi sosialis diletak di sebelah kiri dan ideologi demokrasi terutamanya sama ada dia beraliran liberal ataupun konservatif dia diletak di sebelah kanan. Sekarang kita tinjau ideologi sosialisme. Ideologi sosialisme ini telah muncul kira-kira dalam pertengahan abad ke-19. Dan ia merupakan satu istilah atau ideologi yang tidak mudah ditafsirkan. Nanti kita akan lihat demokrasi pun tidak mudah ditafsirkan. Begitu juga dengan sosialisme, dia tidak mudah ditafsirkan. Masalah dengan masalah pentafsiran ini wujud kerana pelbagai ragam sosialisme dicampur adukkan. Jadi pengkaji pun, pemerhati pun agak keliru. Apa salah tak salah kalau saya kata dasar pemerintahan Malaysia banyak merupakan dasar sosialis. Malah kalau kita tinjau nanti kita akan lihat Marx, ideologi Marx dari 10 uh, syurnya Malaysia amalkan lebih kurang 7,5 daripada 10 syur yang dimajukan oleh Marx. Itu menjadikan kita boleh katalah negeri komunis ya, <tuk spirit> tapi tak betul ya sebab dari segi amalan-amalan dasar memang dasar-dasar yang diamalkan itu merupakan dasar-dasar sosialis. Kita akan lihat nanti ya. Tapi ada kenapa ideologi ataupun kenapa istilah sosialisme menjadi masalah masalah adalah kerana negara yang paling negara yang paling authoritarian paling totalitarian seperti negeri China, negeri Rusia dan sebagainya mereka akui diri mereka sebagai demokrasi dan sebagai sosialis. Jadi istilah-istilah ini memeningkan ya, bila digunakan dia memeningkan orang yang nak buat analisis itu. Dan juga ada uh, sosialisme ini yang dicampur adukkan dengan agama, misalnya Kristian uh, di Eropah dia dipanggil dengan nama Christian Socialist. Malah ada parti-parti parti yang bernama Christian Socialist. Uh, idea sosialis ini juga dipopularkan di kalangan negara-negara Timur Tengah. Asia Barat atau Timur Tengah dan negara Mesir, negara Libya, negara Syria, ya negara-negara ini pernah satu masa dahulu mengatakan mereka adalah sosialis Islam. Jadi lagi mengelirukan. Jadi kita semua akan lihat sebab banyak dasar-dasar yang ada dalam uh, sosialisme ini dia mempunyai sifat prihatin kepada golongan yang kurang kurang uh, kurang berpendapatan, uh, miskin ya, yang tidak da tidak berkuasa dan sebagainya. Kita akan lihat semua ini. Terdapat juga ahli sosialis yang bersetuju dengan sistem berparlimen. Mereka setuju supaya rakyat diberi kuasa memilih wakil-wakil mereka uh, bersidang dalam dewan perwakilan dan mereka uh, syorkan supaya parti-parti sosialis melibatkan diri dalam pilihan raya supaya memilih wakil-wakil yang bersosialis untuk memperjuangkan kepentingan-kepentingan rakyat berpendapatan rendah itu. Tapi ada juga golongan-golongan yang mengatakan bahawa golongan sosialis ini mereka merupakan golongan yang menghalang menghalang demokrasi. Ya? Apa, apa sahajalah kita lihat nanti, apa sahaja kita lihat nanti, Uh, terdapat Sosialis yang Bersetuju supaya sistem dikekalkan Ini kita saksikan di kebanyakan negara Eropah di mana ada parti-parti Kristian -parti Sosialis Kristian uh, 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 Sosialis Sosialis Demokrat dan sebagainya yeah. Kita juga dapati Di Timur Tengah, Asia Barat Beberapa pemimpin Yang bersifat diktator menggunakan istilah sosialisme sosialism. menggunakan istilah menggunakan istilah sosialisme untuk menghalalkan corak pemerintahan mereka dan mereka juga mempertahankan dasar-dasar sosialis sebagai yang disyorkan oleh agama Islam misalnya ini pernah berlaku ini pernah dilakukan oleh Salam Hussein dan beberapa pemimpin yang ber, ber, berkuasa ah mutlak ya di timur tengah. Pada amnya dua aliran sosialisme dapat dikesan dapat di nampak ya dapat nampak dalam proses politik dunia. Satu yang agak radikal dan biasanya marxism leninism marxism leninism ini dua orang ideologi ini dimajukan oleh dua orang Marx dan Lenin. Marxism leninism ataupun yang diamalkan di negeri China, Maoism, ini adalah ideologi-ideologi yang agak radikal. Malah negara-negara seperti negeri China, Republik Rakyat China dan juga negara Rusia pernah menganjur beberapa pergerakan bawah tanah. Pergerakan anasir boleh dikatakan. ya, Untuk menjatuhkan corak pemerintahan yang demokratik. Misalnya di Malaysia, kita satu masa dahulu kita diancam oleh Parti Komunis Malaysia. Ini di ditaja, diberi sokongan oleh negeri China. Kerana mereka pada ketika itu, mereka rasa mereka perlu memperkembangkan ideologi komunisme seolah macam pergerakan dakwah lah ya mereka nak memperkembangkan Ideologi sosialisme yang radikal tadi, biasanya dipanggil sebagai komunisme. Lenin yang merupakan salah satu pemikir dan juga pejuang revolusi di negeri Rusia pada 1919 sampai 1920 ya. Beliau merupakan beliau adalah seorang revolusioner. Beliau tidak setuju dengan sistem raja yang ada pada ketika itu dan beliau menggunakan ideologi sosialisme untuk menyatupadukan penyokong-penyokongnya dan memperjuangkan penghapusan sistem uh, raja di negeri Rusia. Dan Lenin pada peringkat awalnya menganggap dirinya sebagai sosialis demokrat. Tapi keadaan di negeri Rusia mengakibatkan dia terpaksa lebih tegas dari segi membubarkan sistem yang sedia ada dan beliau telah memilih cara radikal ya ideologinya juga radikal untuk memperkenalkan untuk menjayakan revolusi ini dan beliau tidak setuju sama sekali apa yang berlaku di negeri Perancis dan negeri Jerman misalnya dan juga di Britain di mana terdapat banyak parti-parti yang memilih cara modrat ya untuk mencapai wawasan mereka dan Lenin sendiri telah memarahi keadaan ini dan mengatakan mereka adalah pengkhianat kepada ideologi sosialis ya Lenin sungguh kecewa kerana parti-parti sosialis pergerakan-pergerakan sosialis yang ada di negara barat pada ketika itu tidak sokong tindakan revolusi tindakan meng membubarkan atau tindakan menamatkan sistem raja. Mereka anggap Lenin sebagai pengkhianat kepada ideologi sosialisme. Sebaliknya Lenin juga menganggap kerana oleh kerana parti-parti ini pergerakan-pergerakan sosialis tidak beri sokongan kepada dia, beliau juga menganggap mereka pengkhianat. Jadi dua-dua pihak yang social democrat menganggap Lenin sebagai pengkhianat Lenin pula menganggap golongan yang tidak sokong dia sebagai pengkhianat. Ya. Apa pun keadaan apa yang berlaku di negeri Rusia adalah golongan yang moderate, golongan sosialis yang moderate biasa dikenali dengan nama Menshevik, mereka telah kehilangan pengaruh dan yang muncul sebagai pemenang adalah golongan sosialis radikal yang diketuai oleh uh, Lenin. Trotsky dan Stalin ya ketiga-tiga pemimpin antara lain uh, telah menjadikan parti ini lebih radikal dan dasar-dasar yang diperkenalkan adalah lebih uh, authoritarian ya di mana mereka telah wujudkan corak pemerintahan diktator Istilah sosialisme mula-mula sekali diperkenalkan di Itali terutamanya oleh beberapa uh, penulis pengkaji penganalisis politik pada masa itu. Tapi mereka tidak jelas tentang apa sebenarnya sosialisme. Mereka anggap sosialisme ini sebagai satu istilah yang mudah digunakan, yang berbeza daripada liberalisme dan demokrasi. Jadi istilah sosialisme ini, kita lihat saja istilah sosial di sini, berarti istilah ini, ideologi ini lebih mengutamakan golongan-golongan masyarakat daripada pihak pemerintah. Ya, biasanya demokrasi maksudnya adalah satu corak pemerintahan. Sosialisme ini sebagai satu corak uh, kemajuan ya, corak untuk memajukan masyarakat. Lebih ya, lebih macam itu. Dan boleh dikatakan istilah sosialisme lebih jaya diperkembangkan, dimajukan, di diberi tafsiran oleh pemikir-pemikir Perancis terutamanya selepas revolusi Perancis berlaku. Seperti di Eropah Barat, seperti yang berlaku di Eropah Barat. Perubahan-perubahan seperti Revolusi Industri, Revolusi Perancis dan Glorious Revolution di Britain, semua ini telah mempengaruhi kemunculan ideologi sosialisme. Jadi pada pertengahan abad ke-18 ideologi ini dibincang, dirumus, di sebarkan, ya, di kalangan orang-orang yang suka kepada alternatif, kepada corak pemerintahan maupun corak sosial yang ada pada ketika itu. Jadi, ideologi sosialisme telah berkembang dengan begitu pesatnya. Uh, Uh, begitu luasnya ekoran kepada uh, gejala buruk perusahaan ataupun kemajuan perindustrian di Eropah antara negara-negara yang telah merasai uh, pengaruh kuat sosialisme ini adalah negeri Perancis ekoran daripada revolusi Perancis negeri dalam keadaan kucak-kacir sebab ada beberapa puak yang masing-masing mempunyai wawasannya untuk membangunkan negeri Perancis. Semua ini mengakibatkan kucak kacir ya. Dan seperti mana kita telah saya telah nyatakan, saya telah kita telah saksikan di negeri Perancis corak republik republik pertama yang diperkenalkan tidak jaya. Kemudian ini memberi laluan kepada corak pemerintahan walaupun dipanggil sebagai pemerintahan raja tapi dia adalah pemerintahan diktator ya yang diuruskan oleh Napoleon dan selepas Napoleon ada sepupu dia yang ambil alih pemerintahan negeri pemerintahan negeri Perancis ekoran daripada itu satu corak pemerintahan republik diperkenalkan semula itu dipanggil sebagai republik yang kedua sekarang negeri Perancis ada republik yang kelima kalau tak salah ya Negeri Jerman juga mengalami perubahan yang lebih kurang sama. Negeri Jerman dikuasai oleh sistem raja, raja nama dia Kaiser dan ramai yang tak setuju dengan corak pemerintahan mutlak yang diuruskan oleh Kaiser. Termasuk cendekiawan seperti Karl Marx. Ya, Karl Marx diburu ya, Karl Marx dicari, dicari-cari ya, untuk dipenjarakan dihukum ya. Walaupun beliau seorang intelek, wartawan dan sebagainya, beliau terpaksa lari ke Britain ya, untuk menjadi mencari perlindungan di sana. Dan United Kingdom, Amerika, Britain, ya, United Kingdom berarti Britain, uh, England, ya, United Kingdom berarti England, um, England, Scotland dan Ireland. Ya, gabungan mereka dipanggil sebagai United Kingdom. Di United Kingdom kita dapati ada parti-parti Ataupun gulungan-gulungan sosialis nanti kita akan lihat seperti Owens ya Owens seorang pengusaha yang telah rasa bahawa sistem uh, kapitalis yang ada itu menindas tak mengambil kira kebajikan rakyat dan beliau sendiri telah menjadi seorang perusahaan perus perusahaan beliau telah jadi seorang perusahaan dan beliau telah banyak uh, habiskan wang dia untuk kebajikan pekerja-pekerjanya dan juga memperjuangkan ideologi sosialisme. Sosialisme perlu diartikan sebagai satu-satu ideologi yang mempunyai pelbagai tafsiran. Nanti kita akan lihat beberapa ciri yang ciri persamaan. Tapi secara umumnya kita boleh katakan dia merupakan satu satu ideologi yang mempunyai pelbagai tafsiran dan tidak mempunyai satu-satu doktrin yang jelas dia bagaimanapun yang persamaan di kalangan di kalang yang yang merupakan ciri persamaan di kalangan pelbagai tafsiran adalah bahawa pengagihan ganjaran kepada kaum buruh mestilah secara adil dan mereka juga ambil kira kepentingan keseluruhan masyarakat ya ini dua ciri memang ada dalam semua aliran sosialisme iaitu pertama mereka nak ambil kira kebajikan golongan buruh dan juga menyamaratakan masyarakat di negara berkenaan. Ideologi sosialisme yang dicubai di negeri Eropah, di Britain, di Perancis, di Jerman dan sebagainya. Pengalaman di Eropah terutamanya di kalangan pejuang-pejuang sosialisme kemudian telah diperelokkan lagi terutamanya dengan input daripada penulisan-penulisan sosialis di mana mereka anggap musuh mereka ataupun yang merosakkan satu-satu negara, satu-satu masyarakat adalah sistem kapitalis. Ya, Sistem kapitalis, orang yang melabur, orang yang menjadi tuan dalam proses perusahaan ini, mereka mencari satu saja. Mereka mencari keuntungan. Jadi keuntungan yang menjadi sasaran mereka. Yang lain semua, mereka tak ambil kira. Jadi kebajikan golongan buruh yang memberi sumbangan kepada perusahaan-perusahaan ini diabaikan. Maka maka sistem kapitalis ini, maka sistem kapitalis ini dianggap sebagai satu-satu yang menindas. Dan ini merupakan nanti kita akan lihat. Ini merupakan satu ciri persamaan di kalangan semua yang majukan ideologi sosialisme. Jadi mereka hendak mengurangkan pengaruh serta kuasa golongan kapitalis. Di mana saya telah nyatakan tadi, Karl Marx, seorang Jerman, karya-karyanya, tulisan-tulisannya pada ketika itu dianggap sebagai radikal, mencabar sistem sosial politik yang sedia ada, maka dia dibuang negeri. Walaupun dia mempunyai PhD, ya, kedoktoran, ya, beliau telah dibuang negeri, dia telah larikan diri di Perancis, ke Perancis, dan kerajaan Jerman telah mendesak supaya dia disingkir dari Perancis Dan dari Perancis, beliau telah larikan ke diri ke England Di mana beliau telah habiskan seumur so, hidupnya Ya, yang bakinya uh, Masa yang bakinya Di kebanyakan masa dihabiskan di uh, British Library Ya, perpustakaan British Yang kursi yang dia duduk itu masih ada Ya, masih tersimpan uh, Masih ada Pernyataan di sana. Inilah, di sinilah tempat Marx duduk, ya. Dan Marx juga, uh, Marx tidak kaya, ya. Pe, dia, dia, perjuangan ideologi menjadi itu yang penting bagi dia. Tapi dia tidak, uh, dia dari masa ke semasa dia tulis artikel-artikel uh, yang diterbitkan di, di Amerika Syarikat dan di Britain, ya. Dia tidak banyak duit dan dia dibantu dari segi kewangannya oleh sahabat karibnya nama dia Friedrich Engels. Friedrich Engels dia juga seorang Jerman ha, yang telah melabur di Britain, bapa dia telah melabur di Britain dan Friedrich Engels telah pindah ke England untuk uruskan uh, syarikatnya, kilangnya di di England dan kebetulannya dia juga seorang yang, berpanda, yang berpegangan kepada ideologi socialism. Jadi beliau telah berdamping dengan Marx ya. Jadi idea yang dimajukan oleh Marx menjadi rangka untuk memperkenalkan corak pemerintahan komunis ya. Malah Karl Marx dengan Friedrich Engels mereka telah terbitkan satu buku yang nipis ya yang nama dia The Communist Manifesto. Dan Communist Manifesto buku-buku ya idea-idea yang dimajukan dalam Communist Manifesto ini kemudian mewujudkan corak pemerintahan uh, menjadi ilham, menjadi uh, peta untuk wujudkan corak pemerintahan komunis uh, dengan jayanya revolusi di negeri Rusia dan kemudian ideologi uh, Marx diubahsuaikan untuk keadaan di negeri Rusia oleh Lenin jadi ideologi yang dimajukan uh, diberi nama baru Marxism-Leninism ya? Marxism-Leninism kemudian menjadi Ataupun menjadi ilham telah mengilham revolusi-revolusi di negeri China misalnya yang diuruskan oleh Mao Zedong juga mengilhamkan Ho Chi Minh untuk memperkenalkan revolusi di sana peringkat awal revolusi ini telah mematahkan penjajahan penjajahan Perancis dan kemudian telah digunakan untuk melawan satu kuasa besar pada ketika itu iaitu Amerika Syarikat. Kim Il Sung juga menggunakan ideologi Marxism-Leninism bagi menguasai bagi bagi menukar serta menguasai Korea Utara. Fidel Castro telah juga menggunakan ideologi Marxism untuk mendatangkan perubahan kepada negeri Cuba yang dahsyat sekali adalah Pol Pot. Beliau juga menggunakan ideologi komunisme dan telah sapu bersihkan negara Cambodia lebih kurang 5 juta orang telah dibunuh kerana mereka dianggap sebagai tidak secocok dengan revolusi yang dibayangkan yang dirancangkan oleh Pol Pot itu merupakan satu latar belakang sekarang kita akan tinjau definisi dan ciri-ciri sosialisme seperti yang saya telah katakan tadi pemberian ganjaran secara kumpulan atau secara keseluruhan kepada orang-orang yang memerlukan bantuan dan ganjaran itu memang menjadi asas kepada perjuangan sosialisme. Dia mementingkan kumpulan. Dia mementingkan kepentingan masyarakat dan bukan individu. Itu boleh dikatakan sebagai tema utama sosialisme. Secara Terperinci pula untuk mendalami isu bahawa kepentingan masyarakat itu diutamakan dan juga kepentingan uh, kepentingan masyarakat, kepentingan golongan yang kurang berpendapatan itu itu di uh, mereka diberi perhatian dalam ideologi sosiologi. Mereka diberi perhatian dalam uh, sosialisme yang pertama yang kita boleh lihat sebagai tema utama dalam sosialisme ini adalah mereka orang yang memajukan ideologi sosialisme, kebanyakan yang memajukan ideologi, ideologi sosialisme, mereka bersifat optimis ya, terhadap manusia. Mereka anggap manusia adalah manusia yang mudah terima perubahan dan mereka memang hendak perubahan mereka hendak sistem penindas ditamatkan dan mereka sanggup menerima amalan sosialisme. Idea pemegangan optimistik ini datang daripada karya Social Contract yang dimajukan oleh Rousseau. Dalam karya uh, Social Contract, Rousseau telah mengatakan pada Amnya pada awalnya manusia adalah uh, macam satu kertas putih ya uh, mereka mengalami perubahan alam sekitar dan ada orang yang kuat yang menjadi berpengaruh dan orang yang tak kuat memang men memang setuju hanya boleh setuju menjadi pengikut saja jadi beliau telah majukan idea uh, beliau Rousseau memang tidak setuju dengan sistem raja. Rousseau telah memajukan idea general will. General will, nekat umum ataupun kepentingan bersama. Menurut dia, kepentingan bersama biasanya diutamakan dari, daripada kepentingan pribadi. Jadi beliau mengatakan, memang dalam semua keadaan, manusia akan fikir lebih jauh. Akan fikir kebajikan bersama. Sebab kala masing-masing jaga kebajikan pribadi memang akan berlaku konflik jadi lebih baik mereka masing-masing setuju untuk menjaga kepentingan bersama jadi idea ini memang kemudian digunakan oleh pemikir-pemikir sosialis mereka menganggap manusia ini merupakan satu makhluk yang optimistik mereka tahu pribadi kepentingan pribadi itu tak bagus lebih baik kepentingan masyarakat kepentingan bersama diutamakan. Tema utama yang kedua dalam ideologi sosialisme ini adalah penekanan kepada kerjasama. Ekoran kepa kepada pernyataan bahawa manusia itu optimistik juga wujud idea bahawa manusia boleh dan mesti bekerjasama dalam sistem ekonomi maupun dalam corak pemerintahan yang diwujudkan kerana masing-masing kepentingan bersama, kepentingan masing-masing akan diambil kira oleh satu lembaga yang mengutamakan kepentingan bersama daripada kepentingan peribadi. Dalam erti kata yang lain, sistem yang nak diwujudkan mestilah satu-satu sistem yang memupuk kerjasama. Kerjasama dan unsur persaudaraan, unsur komunal ini adalah penting. Pemaju ideologi sosialisme berpendapat manusia itu memang ber, akan memang berjiwa altruistik, ya, berjiwa altruistik. Ini berarti mereka tak terlalu tamak, ya, tak terlalu utamakan pribadi dia. Dia akan rasa orang lain pun perlu menikmati kemudahan, perkhidmatan dan sebagainya. Jadi uh, pemikir sosialis berpendapat manusia pada amnya berjiwa altruistik dan mereka akan sanggup bersatu padu untuk mencapai masyarakat yang bercorak sosialis. Terutamanya golongan yang tertindas itu golongan kaum buruh. Kerjasama dan persaudaraan ini penting untuk mewujudkan satu masyarakat yang prihatin terhadap kaum buruh. Hanya apabila kaum buruh menguasai production, menguasai pengeluaran, proses pengeluaran, baru mereka akan percaya. Baru mereka boleh aturkan satu-satu yang akan ambil kira kebajikan bersama. Jadi untuk mentransformasikan masyarakat mereka perlu wujudkan sifat atau semangat persaudaraan dan yang kedua mereka haruslah memperjuang untuk memajukan wawasan di mana pekerja akan menguasai proses pengeluaran idea kerjasama dan persaudaraan memang diterima oleh memang menjadi asas kepada kumpulan demokrasi sosial. Mereka setuju dengan idea kebebasan. Mereka berpendapat hanya wawasan sosialisme ini akan tercapai kalau tiada gulungan kapitalis yang mengongkong proses pengeluaran ekonomi dan juga pemerintah untuk tujuan itu, untuk mencapai tujuan di mana semua orang akan berkuasa, mereka cadangkan supaya kelas kelas pekerja perlu bersatu padu, perlu mewujudkan pergerakan, perlu mewujudkan parti politik untuk menjaga kepentingan mereka. Satu lagi tema yang kita boleh nampak dalam sosialisme adalah bahawa Pemandangan positif tentang kebebasan. Mereka telah syorkan semua pejuang sosialisme telah mengesyorkan kebebasan diberi perhatian. Mereka anggap manusia adalah bebas untuk bertindak mendatangkan perubahan. Idea ini telah dimajukan oleh Rousseau. ya. Beliau telah syorkan supaya kaum semua lapisan masyarakat terutamanya golongan bawahan itu Perlu di, uh, disedarkan tentang dia punya kelemahan-kelemahan. Perlu disedarkan bahawa mereka uh, perlu menikmati kebebasan dan sebagainya. Idea ini bukan idea baru. Memang sudah pun dinyatakan oleh Plato lebih awal, ya. Uh, tapi apa yang dikatakan oleh Rousseau kemudian dirumuskan semula, ya, dirumuskan semula oleh Marx di mana beliau menganggap bahawa rakyat perlulah sedar. Golongan berpendapatan rendah, golongan buruh perlulah sedar mereka dikongkong oleh kaum kapitalis, ya. Dan untuk mencelekkan mereka, untuk membuka mata mereka, Plato, Rousseau dan juga Marx telah menekankan proses pendidikan, proses pemberian ilmu kepada golongan yang berpendapatan rendah ini. Macam saya kata tadi ini memang merupakan satu sur yang dikuat diamalkan di Malaysia juga ya pemerintahan Malaysia telah begitu luas memperkenalkan sistem pendidikan dan ini adalah sur-sur yang datang daripada Marx Tadi kita telah lihat bahawa kebebasan untuk bertindak memang satu-satu asas kepada sosialisme satu lagi yang disyorkan satu lagi tema yang disyorkan oleh golongan uh, sosialis adalah kesamaan Mereka menyatakan bahawa pada asasnya manusia itu sama, nikmati kemudahan alam sekitar secara sama. Apa yang memburukkan keadaan ini adalah kewujudan golongan kapitalis. Dan idea ini Russo telah sebut dalam dia punya karya. Dan idea ini diperolehkan per idea ini diperolehkan lagi oleh Marx dalam karyanya uh, kapitalis dalam dalam karyanya yang bernama Das Kapital dan beberapa karya yang lain. Beliau menegaskan kalau golongan kapitalis terus berkuasa makin lama akan berlaku jurang perbezaan di antara orang yang berada dan orang yang tidak berada. Jadi beliau telah syorkan satu revolusi, ya, satu corak pemerintahan, dictatorship of the proletariat. Ya. Pemerintahan yang diuruskan oleh golongan proletar dan beliau yakin pemerintahan dictatorship of the proletariat ini akan wujudkan satu keadaan adil dan saksama bagi semua lapisan masyarakat. Kebanyakan pemikir sosialis telah mengatakan bahawa lapisan masyarakat, masyarakat perlu disamaratakan. Ini memang merupakan satu satu tema yang kita boleh kesan dalam semua uh, pemikir sosialis. Mereka juga telah mengatakan bahawa sebarang peraturan, sebarang undang-undang haruslah dilaksanakan secara adil dan saksama. Golongan sosialis juga mengesyorkan supaya harta, supaya kemudahan, perkhidmatan diagihkan secara sama rata. Supaya semua lapisan masyarakat dapat nikmati, dapat merasai, dapat mendapatkan dapat kemudahan-kemudahan secara sama rata. Mereka tidak sokong harta persaurangan. Ini perlu saya tegaskan di sini. Bukan semua lapisan, semua bukan semua golongan atau bukan semua pemikir sosialis setuju dengan pendapat ini. Ada yang kata boleh wujudkan golongan-golongan pengusaha dan sebagainya tapi mereka tidak boleh menggunakan harta mengumpulkan harta menggunakan harta untuk menindas golongan buruh ya bagaimanapun boleh secara umumnya kita katakan bahawa dalam sosialisme harta perseorangan tidak dikalahkan dan apa yang lebih diutamakan adalah pemberian ganjaran ataupun pemberian upah gaji dan sebagainya secara adil kepada semua pekerja memadai usaha yang mereka telah melabur dalam pekerjaan jadi ganjaran mesti adil dan saksama. Tadi kita telah lihat beberapa tema yang sering dimajukan oleh pemikir-pemikir sosialis. Sekarang kita akan definasi, kita akan lihat secara terperinci apa yang dimaksudkan sebagai sosialisme Secara umumnya, sosialisme merupakan satu teori satu ber. Satu teori atau satu pergerakan yang bertujuan untuk mewujudkan satu community atau satu masyarakat yang akan ambil kira kebajikan semua lapisan masyarakat khususnya kaum yang berpendapatan rendah seperti kaum buruh. Sosialisme juga mengutamakan proses pemilikan awam. Semua kemudahan dan perkhidmatan. Bererti kalau ada sistem bas misalnya. Itu dimiliki oleh rakyat. Ada katakan ada syarikat yang mengagihkan ataupun syarikat yang membeli beras dan mengagihkan beras. Itu pun dimiliki oleh pengusaha orang yang yang hasilkan beras Syarikat yang hasilkan beras itu kepunyaan rakyat bersama Yang mengedar pun Dipunyai oleh Rakyat bersama Jadi Apa yang dimaksudkan di sini adalah Pemilikan Semua Sistem Ekonomi Dan juga Pengawalan bersama Mereka juga mengawal Supaya Tidak ada orang yang Raut Meraut keuntungan Jadi dari segi Pengeluaran dan dari segi pengagihan ini dikuasai ini dikawal selia oleh badan yang mewakili rakyat sosialisme juga mempunyai dasar-dasar yang mempertahankan pemilikan dan pengawalan segala proses pengeluaran macam saya kata tadi pelaburan wang pelaburan yang biasanya datang daripada daripada yang datang daripada bank itu dimiliki oleh rakyat. Tanah di mana tanaman-tanaman ditanam itu kepunyaan semua lapisan rakyat. Harta benda kemudahan awam dan sebagainya ini juga dipunyai oleh rakyat. Dalam erti kata yang lain dia tidak dimiliki oleh orang perseorangan tapi dimiliki oleh masyarakat secara bersama. Dan sosialisme Nyata sekali mengesurkan supaya Memilih negarakan Harta benda sosial Dan juga uh, Kemudahan-kemudahan Perimatan-perimatan Serta pembahagian secara adil Pendapatan negara Seolah-olah macam Tiap-tiap rakyat Semua rakyat mempunyai saham dalam satu negara Dan Pemerintah perlulah beri apa beri bantuan beri kemudahan beri gaji yang sama mengikut dia punya taraf pekerjaan sosialisme walaupun menggalakkan pemilihan persendirian ya berarti seorang anggota dalam masyarakat sosialis boleh memilih ikut kehendaknya tapi Pemilihan pribadinya tidak boleh menjejas kepentingan bersama. Ya? Tidak boleh ada perusahaan perseorangan. Tidak boleh ada, ada tidak boleh ada tauke misalnya yang mencari keuntungan pribadinya. Tapi kalau dia nak uruskan satu syarikat dan beri saham kepada semua pekerja, itu digalakkan. Jadi dalam erti kata yang lain, Semuanya dimiliki bersamakan Jelas sekali, sosialisme mengutamakan kepentingan komuniti ataupun kom kepentingan masyarakat. Ya? Jadi tidak memberi penekanan atau keutamaan kepada golongan elit misalnya, golongan yang kaya misalnya, businessman dan sebagainya. Ini tidak digalakkan dalam sosialisme untuk memudahkan pencapaian wawasan sosialisme. Ideologi sosialisme mengesyorkan supaya diwujudkan pemerintahan pusat yang kuat. Dan pemerintahan pusat yang kuat ini akan mengatur segala urusan ekonomi, politik dan sosial. Jadi tujuan dia uruskan ini adalah untuk memastikan kepentingan semua lapisan masyarakat diambil kira supaya semua lapisan masyarakat dapat nikmati kemudahan sama ada dari kegiatan ekonomi, dari segi penyertaan dalam politik dan juga dari segi menerima sumbangan-sumbangan kebajikan daripada pemerintah dan sebagainya. Juga, sosialisme mengesyorkan keadilan. Terutamanya keadilan dari segi pengagihan nilai-nilai material. Berarti semua lapisan masyarakat akan menerima kemudahan-kemudahan secara adil dan saksama dan bukan kebajikan individu diutamakan. Berarti macam saya kata tadi, pengusaha-pengusaha ahli peniaga yang dulunya di sistem sistem lain meraut keuntungan saja dalam sistem sosialisme ini mereka tidak boleh mementingkan diri dia mesti mementingkan kepentingan bersama. Sosialisme nyata sekali mengharapkan kerjasama. Sistem itu tak akan jaya kalau tiada kerjasama. Macam saya kata tadi, memang manusia yang rasional dia akan memilih kepentingan bersama daripada kepentingan pribadi. Dan kepentingan bersama ini juga menyokong sistem pemerintahan yang boleh dan akan menguruskan supaya semua masyarakat mendapat kemudahan secara adil dan saksama dan dengan itu negara itu akan menjadi satu negara yang sosialis, negara yang prihatin. Sosialisme nyata sekali menentang ketidakadilan, terutamanya sistem ekonomi yang dianggap sebagai menindas yang menguntungkan golongan kapitalis. Ya. Jadi ini merupakan satu-satu syur -satu yang penting dalam sosialisme iaitu di mana perusahaan di hak milik bersamakan dan dikawal bersama oleh semua lapisan oleh oleh masyarakat secara umumnya. Jadi hak milik persendirian terutamanya dalam proses pengeluaran, dalam proses perkilangan, dalam proses ekonomi semua dikawal. Mari kita buat rumusan tentang definisi sosialisme. Pertama, sosialisme merupakan satu teori politik yang boleh dianggap sebagai satu pergerakan dan tujuan teori politik ataupun pergerakan ini adalah untuk mewujud me, untuk mewujudkan satu masyarakat yang akan utamakan kepentingan bersama masyarakat keseluruhan. Kedua dan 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 seiring dengan ini faktor pengeluaran di hak milik samakan oleh rakyat dan rakyat sendiri menguruskan perusahaan, proses politik dan sebagainya demi kepentingan bersama semua lapisan masyarakat dalam satu-satu negara yang bercorak sosialis. Sifat yang kedua adalah sifat keprihatinan. Sifat keprihatinan dalam kalangan rakyat. Tiada yang miskin dan tiada yang terlalu kaya. Kesamaan layanan. Idea ini pernah dimajukan oleh Confucius. Dan kita juga nampak, kita juga boleh rasa dalam sosialisme bahawa mereka hendak semua rakyat memegang saham secara bersama. Idea ini pernah dimajukan oleh Rousseau seolah-olah macam Katakanlah ada syarikat besar, syarikat bas, tiap-tiap ha, rakyat mempunyai sahamnya. Katakan ada syarikat yang mengeluarkan keluli, besi keluli, ha, itu dimiliki bersama oleh rakyat dan sebagainya. Ciri yang ketiga yang kita dapat lihat daripada tafsiran tadi adalah bahawa Sosialisme mengusyorkan satu kerajaan pusat atau satu pemerintahan pusat yang kuat dan berautoriti penuh. Ini adalah untuk yang berkuasa penuh dengan yang ber, yang kuat dia boleh dengan mudahnya memastikan proses pengagihan kekayaan kemudahan dapat dijalan dengan adil dan saksama. Kalau kerajaan uh, kalau kerajaan lemah atau dikuasai oleh golongan kapitalis memang dia tak mampu atau tak akan ambil kira kebajikan golongan Uh, sosialisme juga dianggap sebagai satu sistem yang memerlukan yang perlukan yang memang perlu ada satu kerajaan yang kuat terutamanya dengan adanya kerajaan yang kuat yang dapat menjalankan proses pengagihan dan sebagainya dia juga boleh muncul lebih cekap dari segi uh, pengagihan kemudahan-kemudahan cekap dari segi mengurus uh, cekap dari segi bertindak bila krisis berlaku dan sebagainya. Dengan pemerintahan yang kuat, segala kemudahan dan perkhidmatan dapat diagihkan oleh negara dengan baiknya. Dalam erti kata yang lain, sosialisme mengesyorkan pengagihan kemudahan dilakukan oleh negara itu sendiri. Dengan itu, Kemudahan, perkhidmatan, keperluan rakyat dapat diagihkan secara adil dan saksama ya? Dan ia tidak akan memencilkan sebarang kumpulan, sebarang uh, puak dan sebagainya Jadi semua orang akan dapat nikmat kemudahan yang sama Apabila tugas mengagihkan ini diserah kepada negara satu lagi sifat yang kita dapat kesan tadi adalah bahawa dia tidak setuju malah boleh kata bertentangan dengan sistem kapitalisme. Sistem kapitalisme menguntungkan, memfokus, memberi fokus kepada pemilik syarikat-syarikat besar. Mereka mudah raut keuntungan. Tak ada kawalan betapa banyak keuntungan mereka dan adakah mereka beri layanan yang sepatutnya kepada kaum buruh? Sosialisme nyata sekali memberi fokus kepada kaum buruh. Mereka anggap sistem kapitalisme ini perlulah dikurangkan pengaruh ataupun kalau ataupun dihapuskan saja dan diharap akan wujud satu sistem socio ekonomi dan politik yang akan memberi kemudahan secara adil dan saksama secara sama rata supaya masyarakat yang sama rata dapat diwujudkan. Yang kena, sosialisme, sosialisme juga ingin sistem yang memberi perhatian, yang menyokong Kapitalisme dibubarkan. Dia tidak setuju dengan sistem milik persendirian. Dia inginkan semua alat pengeluaran, pemasaran, pengagihan dimiliki bersama oleh rakyat. Tidak ada tempat untuk golongan yang narawut keuntungan, terutamanya kepada golongan kapitalis. Sosialisme juga tidak suka, tidak menyokong sistem pelaburan persendirian. Macam saya kata tadi lah. Semua perusahaan dimiliki sama. Seolah-olah macam kita yang mempunyai saham dan sistem kapitalis, ya, memang dia fokusnya adalah tentang keuntungan. Ini dilarangkan. Jadi dalam kuliah tadi, kita telah lihat apakah Ideologi sosialisme, terutamanya kita telah lihat beberapa cirinya, beberapa definasi kita telah tinjau, kita juga telah lihat um, proses ya, yang dilalui untuk mewujudkan masyarakat yang sosialis. Pendek kata, dia bertentangan dengan sistem kapitalis yang memberi faedah kepada golongan uh, yang pemilik harta.